دكتور الحاج صحصن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim muslimat para pendengar rancangan lembaga al-Quran yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian. Masih lagi pada muka surat 272 tafsir Ibn Kasir jilid yang ketujuh. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Wa laqad atayna Luqmana al-hikmata an yashkur lillah. Wa man yashkur fa inna ma yashkur li nafsihi wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun Hamid. Sadaqallahu al-azim. Dan sungguhnya telah kami berikan hikmah kepada Luqman iaitu bersyukurlah kepada Allah. Dan barang siapa yang bersyukur kepadanya maka sungguhnya dia bersyukur untuk diri sendiri dan mana siapa yang tidak bersyukur maka sungguhnya Allah Maha Kaya lagi Maha Terpuji kelebihan orang yang mendapat hikmah seperti yang kita pelajari pada kuliah lalu yang ada pada syaksia yang menarik seperti Luqman ini jadi seorang yang memiliki hikmah mesti yakin sepenuhnya tentang pengetahuan dan tindakan yang diambilnya sehingga dia akan tampil dengan penuh kepercayaan diri tidak berbicara secara ragu-ragu ataupun teragak-agak dan tidak pula melakukan satu dengan cuba-cuba sebab itu Imam Ghazali menjelaskan dalam Ihya eh Ul-Middin bahawa hikmah ni dalam erti pengetahuan tentang sesuatu yang paling utama bilakah perkara itu namanya Al-Aham bilakah keadaannya dia menjadi Al-Muhim jadi ilmu yang paling utama dan wujud yang paling agung adalah Allah SWT demikianlah kata alim imam Al-Ghazali sebab itu 11 penjelasan tentang hikmah daripada tafsir Ibn Jauzi merujuk kepada hubungan yang akrab dengan Allah SWT jadi kita dapat melihat ilham ataupun madad ilahi ini yang disebut oleh Imam Mutawari Syarawi dan tafsirnya Madama Laisa Nabiyan Fakifayu'ti Allah walaupun dia bukannya Nabi tapi macam mana Allah boleh beri ilham kepadanya ini namanya madad dan juga ilham yang Allah nyatakan dalam surah Al-Anfal ayat ke-29 Ya ayuhallazina amanu in tattaqullah ya ja'allakum furqana di wahai orang beriman kalau kamu taqwa kepada Allah dengan sebenar-benarnya maka Allah akan beri pada kamu furqan furqan ni makna seperti contoh yang dikemukakan lalu Sina Umar Khattab radhiyallahu anhu ni memiliki furqan dalam hidupnya perkara yang menyebabkan beliau tahu dan beliau mengesyorkan kepada Nabi SAW dalam peristiwa berkaitan dengan hamba-hamba yang dipanggil sebagai asra Badrin, apakah yang patut lakukan Maka Zainal Umar mencadangkan supaya dibunuh saja Dan itu yang menepati kehendak Allah yang diwahyukan selepas itu Walaupun Nabi SAW merestui pandangan Abu Bakar, bahawa golongan yang ditawan itu Yang kaya membebaskan dirinya Dengan buat bayaran tebusan Yang pandai mengajar anak-anak Madinah. Tapi nampaknya keputusan yang dicadangkan Umar itu adalah keputusan di sisi Allah SWT Begitu juga contoh yang saya bawa Dengan berituan tentang isu hijab Cadangan Zainal Umar kepada Rasulullah Supaya orang perempuan, terutamanya keluarga Nabi yang muslimah ini mempunyai pakaian yang tertentu menutup aurat begitu juga dalam insiden berkaitan dengan sahabat-sahabat yang mabuk selepas minum Rasulullah Umar mencadangkan supaya berkaitan dengan negasan daripada Allah dalam Islam hukum tak ada orang yang mabuk sehingga Allah menurunkan ayat itu berperingkat ini antara madad ilahi ataupun ilham yang Allah berikan kepada seseorang apabila dia memiliki muasafat ataupun memiliki karakter memiliki takhilat memiliki sifat-sifat kualiti yang melayakkannya untuk mendapat sesuatu yang sifatnya hikmat hikmah satu yang sifatnya ilham dengan contoh-contoh yang lalu dan dapat kita lihat juga bagaimana sifat yang Allah gambarkan tentang orang yang berimani syukur kepada Allah SWT itu merupakan asasnya kepada hikmah jadi hikmah adalah syukur kerana dengan bersyukur seperti yang kita jelaskan sini menjadikan seorang itu mengenali Allah dan disebut dalam kitab Basair syukur ni pula mempunyai lima kawaid asyukru mabniun ala khamsi kawaid syukur kepada Allah ni dibangunkan di atas lima perkara yang pertama khudu' syakir li mashkur tunduknya yang bersyukur itu kepada yang memberi kepada nikmat kemudian wa hubbuhu lahu dan cintanya kepada Allah SWT dalam konteks ini wa atirafuhu bi dan mengiktiraf nikmat-nikmat yang diberikan wa sanau alaihi biha dan memuji Allah SWT dengan nikmat-nikmat yang diberikan itu wa alla yasta'milaha fi ma yakrah jangan gunakan nikmat yang diberikan Allah itu pada perkara-perkara yang dibenci olehnya yang larang olehnya ni lima rukun kepada syukur yang pertama khudu' pada tunduk patuh kepada Allah yang kedua rasa cinta kepadanya yang ketiga mengiktiraf nikmat itu sebagai pemberian daripadanya yang keempat bersyukur dengan menyatakan pujian untuknya sentiasa dan yang kelima jangan menggunakan nikmat pemberian anugerah itu pada perkara-perkara yang larang olehnya jadi kelima perkara ni hadil khamsah ya asas syukur inilah lima perkara yang menjadi asas kepada syukur kalau hilang satu daripadanya ikhtalat ka'idatun min qawaid syukur maka akan rosaklah asas kepada tuntutan syukur ataupun kualiti syukur dalam diri seseorang itu jadi dapat kita lihat hikmah adalah syukur kerana bersyukur seperti yang dikemukakan ini menyebabkan seorang mengenali Allah mengenal anugerahnya dengan mengenal Allah dia akan kagum dan patuh padanya dengan mengenal mengetahui fungsi anugerah itu seorang akan memiliki pengetahuan yang benar lalu dengan dorongan kesyukuran itu dia akan melakukan satu amalan yang bersesuaian dengan pengetahuannya hingga amal yang lahir adalah amal yang tepat maka itu sebab dipanggil syukur ini asas kepada hikmah jadi saya jelaskan dengan kuih yang lalu juga bagaimana berbezanya laras bahasa ataupun waktu yang dimaksudkan di sudut mudarik dengan madinya bila Allah menyatakan wa may fa inna ma yashkur man kafara perkataan syukur merujuk kepada fiil mudhari yang sifatnya tajaddud sifatnya berterusan istimrar tapi kufur merujuk kepada sesuatu yang namanya madin perkara yang telah lalu dengan penjelasan oleh Imam Razi dengan tiga perkara dalam kuliah lalu telah dijelaskan. kemudian pada hujung ayat ini Allah menyatakan wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun hamid sesiapa yang kufur pada Allah kekufuran itu untuk dirinya sesungguhnya Allah itu maha kaya lagi maha terpuji perkataan ghani ni kalau kita perhatikan Arab. Lihat dalam bahasa Arab contohnya Allah contohnya bahawa perkataan ghain nun ya maknanya dia berkisar dalam dua perkara. Yang pertama kecukupan sama ada bersifat harta ataupun selain daripada harta dan juga kalau kita lihat perkataan ghani ni juga merujuk kepada ghaniyah. Ghaniyah ni kalau kita faham adalah maksudnya seorang perempuan tau, perempuan yang tidak berkahwin. Kenapa dia tidak berkahwin? Dia merasa cukup dengan ibu ayahnya. Dia mungkin ada pengalaman tertentu yang menjadikan dia meletakkan perkahwinan tu satu benda yang tidak menarik. Yang hidupnya maka dia merasakan cukup hidup bersendirian tanpa suami madailah ada ayah ibu di sisi jadi itu juga maksud perkataan rain nun dengan ya yang kedua kalau kita lihat perkataan di samping makna kecukupan ni tadi sama ada seorang yang masih cukup dengan harta ataupun masih cukup dengan keluarga tak mau berkahwin ini maksud pertama perkataan rain nun dengan ya kalau kita lihat dalam kitab-kitab lughawiyat -kitab mufradat dalam mu'jam ma'ani contohnya yang kedua perkataan rain nun ya ini juga merujuk kepada suara ini yang saya kaitkan dengan tuan-tuan pada kuih yang lalu bagaimana Nader bin Harith telah membuat satu perbuatan yang cukup jahat Usaha untuk memalingkan umat Arab yang pada masa itu sedang didakwa disuruh oleh Rasulullah SAW supaya mendengar Al-Quran tapi si Nadir bin Harith telah membawa perempuan yang suaranya lunak, merdu untuk mengalihkan perhatian orang-orang Arab yang sedang didakwa oleh Nabi SAW itu maka Muganiyah Muganiyah maknanya penyanyi kata Imam Ghazali dalam kitabnya Asma'ullah Al-Husna bahawa Ghani ini bermaksud dia zat yang agung itu tidak mempunyai hubungan dengan sesiapa pun tidak dalam zatnya dan tidak pula dalam sifatnya bahkan Allah itu maha suci dari segala bentuk perhubungan ataupun ketergantungan dia kepada makhluk itu maksud rani dalam huraian oleh Alimah Al-Ghazali jadi yang sebenar-benarnya kaya yang dimaksudkan kat ke sini kecukupan berarti dia tidak memerlukan kepada sesuatu pun jadi Allah menyatakan dirinya dalam dua ayat fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin Allah tidak memerlukan apa pun daripada alam semesta begitu juga kita telah bincangkan surah al-kabut yang, yang lalu Allah sifat ghani dan Al Alamin Allah tidak perlukan manusia macam mana kaya sekalipun dia tetap memerlukan orang lain dia kaya dia punya pendapatan yang banyak pangkat yang tinggi dia perlu untuk orang berada hidupnya perlu pada isteri perlu pada anak perlu pada teman rakan taulan duduk bersembang kadang-kadang tak buat apa pun bersembang saja perlu kepada seorang untuk mandu untuknya pada hari tua lagi lah berbagai hajat dan keperluan dia kepada orang kelilingnya maka itu manusia Allah tidak memerlukan kepada sesiapa jadi ini salah satu maksud yang dikehendaki wallahu ala. Yang kedua perkataan Hamid Hamid ni berarti terpuji Yang diambil perkataan Ha Mim Dengan Dal Macam Nabi Muhammad SAW Mahmud Ahmad Muhammad Berarti yang sangat banyak pujian untuknya Jadi makna Hamd ini Ha Mim dengan Dal ni Lawannya Positnya Perkataan yang berlawanan dengannya adalah Tercela Maka Nabi Muhammad itu dipanggil sebagai Muhammad Tapi mereka mencela Seorang yang sifatnya terpuji Itu yang perlawanan yang berlaku Di antara realiti dengan hakikatnya Mereka nak mengaji macam mana Nama manusia itu pun dah terpuji Apa cara mereka mereka nak mengenakan tindakan ataupun menghukum atau memburuk-burukkan Nabi tidak mampu kerana nama Nabi itu sendiri Muhammad mereka itu yazumuna mazmuman wa ana Muhammadun kata Nabi SAW mereka mencela seorang yang mazmum tapi tidak mungkin mereka mencela seorang yang namanya Muhammad beza perkataan hamd dengan syukur ni tuan-tuan dimulai sekalian bahawa kalau sebut hamd berarti pujian yang maknanya digunakan untuk memuji yang anda perolehi nikmat itu untuk diri anda ataupun diperolehi oleh orang lain sebab itu kita mengatakan Alhamdulillah syukur pada Allah kerana terlalu banyak banyak nikmat Allah berikan mungkin dalam konteks kita sebut pada kali ini kerana guru besar itu pengetua itu pelajar-pelajar yang cemerlang dapat guru besar yang cemerlang maka ada yang cemerlang ada yang kurang cemerlang tapi tetap mengatakan Alhamdulillah kerana nikmat yang dicurahkan itu kena pada sebahagian mungkin lain yang tidak merasakan nikmat itu ke ataupun tidak kena pada dia ke pada pahaman dia maka kita mengatakan Alhamdulillah maknanya Hamdun lah kat situ tapi beza daripada syukur kalau syukur ini biasanya ini khusus kerana nikmat yang anda perolih saya bersyukur pada Allah dengan sebab kejayaan dalam perolih lalu maka saya mengadakan kenduri Syukur kepada Allah kerana pulang daripada haji dan kami selamat maka kami buat kenduri nuah selamat maka itu bezanya alhamdulillah dengan syukur jadi bila anda mengatakan di sini fa inna ghaniyun hamid maka sesungguhnya Allah itu maha kaya dan maha terpuji ia adalah pujian kepadanya sama ada anda menerima satu nikmat ataupun orang-orang lain yang menerimanya sedangkan kalau anda mengatakan saya bersyukur kepada Allah biasanya kerana anda sedang diberikan satu nikmat yang khusus yang tidak diberikan kepada orang lain jadi bila anda merasakan kesyukuran itu kenikmatan dan anugerah itu anda bersyukur pada ini. Jadi ada tiga perkara dalam perbuatan yang patut dipenuhi oleh seseorang pelaku, seseorang manusia itu agar apa yang dilakukannya dapat pujian. Yang pertama perbuatannya adalah indah. Perbuatan yang baik-baik. Yang kedua, perbuatan dilakukan secara sedar. Bukan secara tak sengaja. Yang ketiga, tidak atas dasar terpaksa ataupun dipaksa. Ini tiga unsur disebut oleh Imam Ghazali dalam konteks pujian yang ditujukan kepada Allah itu. Maknanya memang perbuatan Allah itu maha indah yang kedua memang lakukan dengan pilihannya yang ketiga Allah tidak pernah dipaksa dan apa saja keputusannya atau apa saja anugerahnya tak ada siapa boleh maksa Allah la yusalu amma yafalu wa hum yusalun Allah tidak dipersoalkan dengan apa tindakannya yang akan dipersoalkanlah kita sendiri tak ada apa yang kita lakukan jadi Allah Hamid yang nyatakan kat sini bahawa Allah yang maha agung menciptakan segala sesuatu dan segala yang diciptakan itu dengan baik serta atas dasar kehendaknya tanpa ada sesiapa pun memaksanya jadi kalau ada demikian segala perbuatannya adalah terpuji dan segala yang terpuji itu merupakan perbuatannya juga hingga sewajarnya memang semestinya Allah setelah menyandang sifat Hamid ini dan kita sentiasa digalakkan untuk mengucapkan Alhamdulillah segala puji bagi Allah. Jadi perkataan Rani yang merupakan sifat Allah pada umumnya dalam Quran biasanya dirangkaikan dengan kata Hamid ini bagi mengisyaratkan bahawa bukan sahaja sifat Allah Maha Terpuji tetapi juga jenis dan juga kadar bantuan anugerah kekayaannya. Bukan daripada mana-mana sumber yang kalau kita manusia, kita pun puji kerana berikan sesuatu tapi bukan daripada kita kita ambil daripada tempat lain ataupun disumbang oleh orang lain kita mendapat nama jadi dapat kita fahami dalam konteks di hujung ayat ni penyebutan fa inna allaha hamid sesiapa yang syukur kepada Allah sebenarnya untuk diri sendiri sesiapa yang kufur Allah tidak memerlukan apa pun daripada perbuatan syukur seorang hamba kerana kesyukuran itu berguna untuk dirinya semata-mata dia tiada memberi manfaat apa pun kepada Allah SWT insyaAllah kita akan lihat dalam kuliah akan datang keserasian ayat ini dengan suruhan ataupun motivasi ataupun pun peringatan yang disampaikan Luqman untuk puteranya itu supaya kita dapat lihat kehebatan pemilihan perkataan Quran ini adalah siri sebalik ini Wallahu'alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam wa alhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh